How to set up Samba file server. Assalamualaikum dan salam sejahtera semua. Selamat datang ke DadoMind channel. Okey, ini adalah amali yang ke-6. Nombor 6, amali 6 dalam playlist server administration Linux operating system di bin 9. Amali ke-6 kita akan cover berkenaan dengan configuration file server. Okey, amali ini syarat dia kita dah siap amali sebelum ni lah, amali 1, 2, 3, 4 dan 5. Yang mana Samba setting ni sebenarnya kita install waktu amali 3 sebelum ni, kita install dengan bind DNS server kan, ada Samba ADDC jadi automatic. Untuk amali 6 ni kita tak perlu install pun Samba sebab dah install, kita cuma configure sahaja file server ni. Okey, apa soalan berkenaan dengan file server boleh tengok di sini. Okey, untuk Samba file server ni kita tak perlu buat installation dah sebab kita dah install dalam amali kedua, ketiga yang lepas kan. Jadi kita cuma setting folder sharing settings. Kalau tengok dalam soalan ni, dia bagi nama share name, share underscore folder, pass /home/share, kemudian security read write to all known user. All known user tu adalah semua user bagi group finance. Jadi kita selepas setting file sharing option tu, file sharing setting, kita akan buka client, client PC 01, login menggunakan domain user daripada group finance. Ada dua orang kan, kita akan kena buat dua kali login lah. Seterusnya kita akan map network drive mengikut soalan. Configure Samba file setting. Buka aplikasi Oracle VM VirtualBox, kemudian make sure lah tengok kita punya server. Make sure server kita sekarang ni kita keluarkan dulu, remove dulu DVD 1 tu, sebab lain ni DVD 1. Kalau kita tak remove, nanti dia akan load DVD tu untuk install new OS kan, kita tak mahu benda tu. Jadi kita remove dan kemudian kita start. Ok, login root lah. Ini kita direct buka VM, jadi kita masukkan user root, enter, dan masukkan password root, kemudian tekan enter. Password root kita macam biasa lah, pirosan alias SS W0RD. Ok, sekarang ni kita akan setting Samba file server kan. Samba file server kita dah install dalam amali 3 sebelum ni. Jadi untuk amali ni kita tak perlu install apa-apa dah. Kita hanya setting melalui webmin. Jadi kita boleh, kita kena on dululah server kan, sebab webmin ni dalam server. Bila dah on server, kita buka web browser. Okey, buka web browser, kemudian masuk kita punya webmin, masuk ke IP server dan titik tindih 10,000. Enter. Login webmin, masukkan username admin, kemudian password sama lah macam kita setting sebelum ni, kemudian login, sign in. Okey, tunggu bagi dia settle loading. Baik, dah siap loading. Kat mana Samba file server tu? Dalam servers lah. Dia akan naik di sini. Tengok di bawah tu ada Samba Windows file sharing. Tekan kat situ. Okey, kita akan nampak ada dua share name. Iaitu memang default file server punya kan. Default sharing. Iaitu tak, kita jangan kacau apa. Sekarang ni kita hanya kena buat baru mengikut soalan lah. Tekan pada create a new file share. Kalau pasal ada dua button kan, atas boleh, bawah boleh. Saya tekan kat atas. Create a new file share. Okey, kat sini ada beberapa maklumat yang kita perlu masuk. Yang pertama adalah share name. Ini dalam soalan dia bagi tahu dalam jadual tadi kan. Masuk share underscore folder. Okey, kemudian directory to share. Okey, ini pun ikut soalan. /home/share. Kalau perasan sebenarnya share ni folder belum ada di dalam server. Jadi bila kita type dalam ni, dia akan create automatic untuk kita lah. Seterusnya, ubah permission. Permission tu ubah kepada 777. Okey, tiga benda tu saja. Check betul-betul kemudian tekan create. Okey, kita akan nampaklah shared folder yang kita buat tadi dah muncul di bawah tu kan. Okey, seterusnya kita kalau perasan tu kita punya security tu masih lagi read only to all known user kan. Dalam soalan dia nak read ataupun write to all known users. Jadi kita kena setting ni kan, read only to all known users ni. Kita kena buat sedikit lagi setting. Kita tekan pada share underscore folder ni. Dia akan nak inilah edit file share kan. Yang ni kita kena ubah. Dekat bawah tu ada other share option. Tekan kat security and access control. Tekan kat situ.
Okey, kat sini kita kena ubah yang pertama adalah yang atas sekali tu, writable tanda soal tu kan. Yang tu kita kena ubah kepada yes. Seterusnya ada satu lagi benda yang perlu kita ubah, iaitu tengok kat bawah tu ada ditulis valid groups. Kat sini kita perlu masukkan groups yang inilah yang diberikan kebenaran untuk access folder ni. Kalau tengok soalan, dia kata apa untuk untuk finance. Jadi kita masukkan group finance. Dia kena letak dulu simbol alias ke depan, kemudian type finance. Okey, ini case sensitive. Kalau group kita start dengan huruf besar finance tu, jadi kena letak huruf besar lah finance. Okey, alias finance. Okey, yang ini nanti ikut soalan anda lah kan. Ini contoh saya buat dalam soalan saya, group name dia nama finance. Jadi ikut soalan anda lah nanti. Alright, kemudian kita tekan, scroll ke bawah, tekan save. Okey, selesai kita punya file sambar setting, sharing option, sharing setting kan, folder sharing setting. Seterusnya kita akan nampak tak dia akan naik kat situ lah. Dia dah ubah security, dah jadi read write to all known users. Sama dalam soalan kan, make sure dia naik macam ni lah. Kalau tak naik macam ni, maksudnya ada setting tak habis lah. Okey, selepas kita dah buat folder sharing setting, kita akan map a network drive dekat client PC. Start kita punya client lah. Make sure kita punya client, network adapter dan server ni sama lah. Network adapter ke client sama, server pun sama, baru kita start. Yang ni kita sambungnya ada amali sebelum ni kan. Sepatutnya network adapter tu sama lah. Okey, kemudian kita login. Login salah satu user daripada group finance. Contoh Anita Rama ni, Anita anak perempuan Rama adalah ahli group finance. Jadi kita boleh pakai dia lah kan. Kita kena login dua-dua kalau ikut soalan tu. Login dulu Anita anak perempuan Rama. Okey, selesai login, tunggu bagi Windows load habis. Seterusnya kita buka cari Windows Explorer kat mana. Okey, buka dulu Windows Explorer. Okey, saya besarkan. Next, nampak tak? Kita tekan this PC. Tekan kat this PC. Okey, kemudian tengok pada atas. Nampak kat atas di panggil menu tu kan, tekan kat komputer, lepas tu tekan map network drive. Okey, dia akan naik macam ni kan, map network drive. Nampak tak kat atas tu adalah drive. Saya besarkan sikit. So, ini je saya crop lah. Kita ambil P ikut soalan kan. Soalan dia P double dot, kemudian yang ni kita pun ada dalam soalan kan. Kita buat backslash nama domain dia domain.com.my, lepas tu backslash sekali lagi shared underscore folder. Okey, selesai yang tu. Jadi tekan finish. Okey, dia akan keluar macam ni lah. Maksud kalau dia keluar macam ni, berjaya mapkan drive network kita. Seterusnya kita boleh test sambar file server, test read write for network drive. Okey, buka balik. Tadi saya tutup kan. Buka semula network drive tu. Okey, kemudian tengoklah ni map kita punya network drive lah kan. Buka, seterusnya kita try create folder. Boleh kan? Sepatutnya boleh. Kemudian kita try create file text document. Okey, dah berjaya create, kita cuba delete semula. Yang ni proses lah kita nak test kan read write boleh ke tak. Kalau kita salah setting, dia akan naik message warning ataupun message error. Kita tak boleh read write dalam folder ni lah. Okey, nampak kalau kita tutup buka balik pun network drive tu masih ada di sini. Kalau kita log out, log in balik pun akan keluar juga. Ni selesai untuk satu user. Okey, satu user lagi buat proses yang sama tapi saya tak tunjuk lah dalam video ni. Okey, untuk satu lagi user finance tu buat proses yang sama, dia akan keluar map drive seperti ini. Create snapshot untuk server. Alhamdulillah, kita dah settle untuk amali sambar file server. Jadi kita buat snapshot. Jangan lupa lah, selesai satu-satu amali tu kita buat snapshot. Snapshot nama dia apa? Sambar file server, dan masukkan description kat situ. Sambar file sharing done. Okey, selesai. Jadi jangan lupa pastikan kita punya file permission tu berjaya seperti dalam amali ni. Sebab apa? Amali ni kita akan guna nanti untuk amali terakhir.
iaitu amali ataupun lab berkaitan dengan backup server. Jadi kita akan backup file server kita lah, kan? Dan itu salah satu proses untuk memastikan kita punya server reliability, dia ada backup sebagainya lah. Okey, kalau dah siap, yang tu boleh shutdown server, boleh shutdown client. Dan kalau ada apa-apa soalan, boleh terus boleh tanya saya melalui ruangan komen pun boleh. Dan kalau lah tak apa-apa faham, boleh ulang lah video ni kan sampai faham. Okay, itu saja untuk video kali ini. Terima kasih semua kerana menonton. Jumpa lagi dalam video akan datang. Assalamualaikum. Bye-bye.